Beberapa generasi selepas zaman Nabi Daud, ada seorang lelaki bernama Yunus. Pada suatu hari, Allah memerintahkan Yunus supaya pergi ke sebuah kota yang jauh untuk memberitahu orang ramai bahawa Allah akan membinasakan mereka kerana Allah melihat kejahatan yang mereka lakukan. Tetapi Yunus tidak melakukan perintah Allah. Sebaliknya, baginda berlayar ke sebuah kota yang jauh dari tempat yang diutus Allah kepadanya, menyangka bahawa baginda boleh lari daripada Allah. Ketika Yunus berada di dalam kapal, dengan perintah Allah, melandalah ribut yang kencang. Laut menjadi bergelora dan ombak hampir menerbalikkan kapal dan hampir menemaskan semua orang di dalamnya. Mereka menjadi sangat takut, maka mereka berdoa kepada dewa-dewa masing-masing untuk menyelamatkan mereka. Mereka mula membuang kargo ke laut untuk meringankan kapal itu supaya tidak tenggelam. Walaupun dalam keadaan huru-hara, Yunus yang berada di bahagian bawah kapal pula sedang tidur nyenyak. Kapten kapal itu bertanya kepada Yunus, "Bagaimana engkau boleh tertidur? Bangunlah dan berdoalah kepada Tuhanmu dan mohonlah kepadanya. Mungkin dia boleh menyelamatkan kita daripada ribut ini." Kemudian, para pelayar membuat undian untuk melihat siapakah yang menyebabkan ribut tersebut. Undian itu jatuh kepada Yunus, maka baginda menceritakan kisahnya kepada mereka. Kemudian mereka menyedari bahawa Yunus melarikan diri daripada Tuhannya. Mereka menjadi takut dan bertanya kepadanya, "Apa yang harus kita buat untuk menenangkan laut ini kerana ributnya kencang?" Yunus menjawab, "Lemparkanlah aku ke dalam laut, ia akan menjadi tenang, kerana akulah penyebab ribut ini." Para pelaut berusaha untuk berlayar ke darat tanpa melemparkan Yunus ke dalam laut, tetapi mereka tidak dapat. Maka, dengan berat hati, mereka terpaksa melemparkannya ke laut, supaya mereka tidak tenggelam oleh sebab ketidaktaatannya kepada Allah. Lalu, laut menjadi tenang dan reda seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku. Para pelaut itu faham bahawa Tuhan sembahan Yunus ialah Tuhan yang benar. Mereka takut kepadanya, mempersembahkan korban dan berjanji untuk menyembah dia. Setelah Yunus dilemparkan ke dalam laut, seekor ikan besar yang dikirim Allah menelannya. Baginda tinggal di dalam perut ikan itu selama 3 hari 3 malam. Baginda bertaubat, berdoa, menyembah Allah dan meminta untuk diselamatkan. Maka ikan itu memuntahkan Yunus ke satu pantai. Setelah baginda keluar, baginda mentaati Allah dan pergi ke kota yang disuruh Allah dan memberitahu penduduknya bahawa Allah akan memusnahkan mereka atas kejahatan yang mereka lakukan. Sesungguhnya, semua penduduk kota itu bertaubat dan berhenti berbuat jahat. Begitulah Allah mengampuni mereka. Dia mengasihani dan tidak memusnahkan mereka. Nabi Yunus enggan membawa mesej Allah ke kota yang jauh. Bagaimanakah Allah menangani ketidaktaatannya? Bilakah Allah memerintahkan ikan untuk memuntahkan Nabi Yunus? Bagaimanakah kita melihat rahmat Allah terhadap Yunus dan terhadap orang-orang yang derhaka? Kisah ini menunjukkan kepada kita tentang bagaimana Allah menggunakan seekor ikan untuk menyedarkan Nabi Yunus tentang ketidaktaatannya dan memberinya peluang kedua untuk mematuhinya. Adakah anda sedar bahawa Allah akan menggunakan apa sahaja cara untuk memberi anda peluang kedua? Bagaimana?